33. B15. I16. B12. O66. I17. N32. G52. 24. 11. 67. 34. 4. 45. 7. 42. 42. 54. 68. 40. 21. 65. 6. 50. 19. 13. 58. 74. 27. 57. 9. 46. 46. 29. 53. 10. 14. 48. 43. 71. 56. 18. 41. 51. 73. 75. 72. 44. 38. 49. 35. 30.